dead. Melanie? Hmm. Yeah. Very good. Yep. Awak nak pukul paku pakis? Tak sure boleh duduk ke bilat kisah. Duduk. Thank you, brother Pak Pakis. Kat mana dia? Seremban? Negeri Sembilan. Pak Pakis ni ada banyak jenis ni. Dia tak boleh makan ni. Too wet. Jika aku nak order anak pupakir, PM kita orang, okey? Jika aku bagi nombor kepada ni. Satu pokok. Dua. Tiga. Empat. Lima. Enam. Tujuh. Lapan. Tak ada main.
dry tanaman kat pasu tu. Our first experiment untuk tanam baki-baki dengan pasu. Rendam air dalam satu malam, right? Satu hari. Satu hari. Satu malam lah. So, akar dia sudah sikit. Dan besok baru kita tanam kat dalam pasir. Okay, macam ni. Lama. Dan nanti simpan di baru. Okay. Alright. So, mau kita tanam? See how? Buat apa ni? Tanam pokok paku pakis. One night. Tak ada lah. Okay. Okay, see you. Apa lah, esok lah. Esok orang kita. Okay, saya terbaik ni.